السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله Ittaqullah Usikum wa nafsi bitakwallah Faqad fazal muttaqun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Maka sesungguhnya Jalan menuju kepada Allah Iaitulah bertakwa Dan bersabar melakukan ketaatan serta bersabar meninggalkan maksiat dan juga bersabar ketika ditimpa ujian para jemaah sekalian Alhamdulillah hari ini Jumaat 25 Ramadhan 1445 bersama dengan 5 April 2024 tajuk kita muhasabah dan peringatan di akhir Ramadhan dan menunai zakat menyuci jiwa maka para jemaah sekalian bila kita sebut tentang Ramadan Ramadan datang dan dia juga akan pergi sebagaimana kita menyambut kedatangan Ramadan di awal dulu kita juga telah ingat dengan pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum ramadan telah datang kepada kamu ramadan gembira kita suka kita happy kita ramadan datang kita gembira kenapa adakah sebab di masjid-masjid di surau-surau banyak jamuan buka puasa tiap hari ada setengah masjid tiap hari ada masjid yang kaya-kaya sama ada tuan toke masjid tu kaya ataupun orang kaya di situ yang menaja sampai orang-orang yang miskin sekitar kita sebulan tak masak hari-hari menu sedap-sedap belaka ataupun kita bergembira kerana terdapat banyaknya rahmat Allah Subhanahu taala yang Allah curahkan yang Allah anugerahkan kepada orang-orang yang berpuasa pada bulan yang mulia ini InsyaAllah Ana yakin dan percaya Para jemaah sekalian memilih yang kedua Mana kita gembira Sebab rahmat Allah Ta'ala begitu luas Sekarang kita akan Taudi Ramadan ataupun wada' Ramadan mengucap selamat jalan kepada Ramadan. Adakah kita akan bertemu lagi pada tahun depan ataupun tidak? Allah Ta'ala saja yang maha mengetahui Karena itu di akhir hadis Baginda Nabi SAW telah memperingati Memperingatkan kita Di awal Ramadan Nabi kata Fihi laylatun. Kamu kena ingat Pada bulan Ramadan ini ada satu malam Khairun min alfi syahrin Lebih baik daripada seribu bulan Malam mana tu? yaitulah malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar bila kau duduk pada malam Lailatul Qadar ini kesimpulannya ya. beberapa hadis yang Nabi kita salah sebut taharrau Lailatul Qadri fil ashri al awakhir min Ramadan mucarilah kamu burulah kamu usahalah bekerja keras untuk mendapat Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir Ramadan. Maknanya bermula daripada malam 21 sampai ke akhir Ramadan. Kita tengok tahun ni ada ke Ramadan kita 30 ataupun 29, itu keputusan itu terletak di tangan di nampak anak bulan ataupun tidak. Dan keputusan memisytiharkan bila tarikh iaitu oleh pemegang mohor raja-raja. Jadi orang lain jangan duduk pandang-pandang. Ni ada dah ni teori macam-macam dah ni. Raya para taras sekian. Jadi dia tu dulu daripada pemegang mohon lagi. Dah istihar ya bila-bila. Kita kata lah. Negara kita ada undang-undang. Negara kita ada peraturan. Jangan buat suka-suka tak tentu pasal. Kemudian Nabi sebut. Malam Lailatul Qadar itu malam yang besar. ma khairaha. Siapa yang terhalang daripada mendapat kebaikan malam Lailatul Qadar? Malam Lailatul Qadar, 10 akhir Ramadan, tak pergi juga dia masjid. Kalau pergi pun dengan penuh rasa malas. Tak bermaya kata orang. Pergi semaya Isya ujo-ujo. Lepas solat Isya tak semaya ba'diyah. Orang semaya terawih 20 dia lari lapar. Orang solat lapar dia lari pak. Orang yang panggil masih lagi tidak semangat. Ataupun ada di kalangan mereka yang langsung tidak ke masjid pada bulan ini, tidak mendapat kebaikan Ramadan, maka Nabi mengatakan ai man muni akhairah siapa yang terhalang mendapat kebaikan ini bi allam yuwaffaq li ihya'iha Allah Taala tidak bagi taufik untuk dia hidupkan pada malam hidup, hidupkan malam itu dan melakukan ibadat sebanyaknya faqad hurima itulah orang yang telah terhalang daripada kebaikan yang besar yang disediakan oleh Allah azza wajalla Allahumma inna na'udzubika minal mahrumin ya Allah kami melohom padamu supaya engkau jangan masukkan kami di kalangan orang-orang yang terhalang daripada mendapat rahmat yang begini besar maka para jemaah sekalian kerana itu kita kena usaha Sepuluh malam yang terakhir ini kita tengok suasana orang-orang ahli ibadat di masjid tempat negara kita ke kalau tuan-tuan tengok di masjid haram orang yang duduk Mekah ataupun orang yang tengok live di masjid haram kita akan nampak meriahnya mereka kita akan nampak betapa bersungguhnya orang di sana sampai ada orang hantar gambar mari video mengatakan bahawa solat di masjid haram luar masjid sampai 3 km panjang jemaah sambung sah sampai ke sana di masjid kita masya Allah ada dua saf ada tiga saf hak lain entah hilang ke mana maknanya belum tamat Ramadan sudah iklan sudah patut dikeluarkan mencari orang hilang ya, biasanya setengah-setengah masjid ni dia buat nakal dia tulis mencari orang hilang lepas raya nah, lepas raya dia naik banner di masjid dia kata masjid mencari orang hilang bulan Ramadhan dulu ada le ni tak ada yang kita bimbangnya belum raya lagi sudah hilang dah ni Awal Ramadan di rumah hari, hujur Ramadan tidak ada, kita mengatakan ini lagi dahsyat. Maka hadis ini satu perkara yang patut kita ambil perhatian. Dia panggil sentak kata orang. Sebab apa? Nabi kata, Man khairaha. Siapa yang terhalang daripada mendapat kebaikan ini, ialah orang yang terhalang daripada mendapat rahmat Allah Azza Wajalla. Allahumma inna na'udzubika minal khuzlan. Ya Allah kita minta berlindunganmu daripada kita dibiarkan terumbang ambing. Begitu saja. Maka kata di para ulama salaf. Qulubul muttaqin. Hati orang yang bertakwa. Sebelum datang Ramadan. Mereka telah sangat merindui Ramadan. Doa beberapa bulan sebelum hari Ramadan. Sudah berdoa. Wabaligna Ramadan. Wasallimna ila Ramadan. Doa kita minta sampai ke Ramadan. Bila masuk Ramadan. Mereka pulun betul-betul buat ibadat sungguh-sungguh sengoti kata orang beribadat pada siangnya berpuasa pada malamnya berkiam apabila nak berakhir Ramadan firaku Ramadan dumu dumu ul wada mereka akan menangis di akhir Ramadan sebab kita tidak tahu adakah kita panjang umur akan bertemu lagi dengan Ramadan ataupun kita tidak bertemu lagi bermakna kita akan mati selepas daripada ini maka kita mengatakan ini satu kerugian yang cukup besar kalau kita tidak pulun pada saat ini jadi para jemaah sekalian kerana itu kita kena usaha masjid-masjid dan surau-surau usaha tambah dan tingkatkan lagi program ibadat pada 10 akhir Ramadan kena tingkatkan sebab ini peluang yang besar. Allah Ta'ala nak anugerahkan kepada kita. Kita beribadat pada malam itu, diberi anugerah sebanyak al syahrin seribu bulan. Bermakna 83 tahun gandaan pahala, itu yang patutnya kita kena ingat. Tiba-tiba, mari peluang yang besar, kita pula watak kenal. Kita kata berat, berat juga perangai kita ni kan. Mari musim yang besar kita pula buat tak kena Allah Azza wa Jalla Sedangkan orang-orang ahli ibadat menangis mereka setiap malam Orang-orang ahli debat hari-hari kau duduk balah Duduk berkelahi tentang bilangnya rakaat terawih pun tak habis-habis Duduk berkelahi tentang apa benda yang kita nak buat pun tak sudah-sudah Sedangkan Nabi salah sebut dalam hadis Nabi mengatakan Man lam yada'a qawla zuri wal amalabih Siapa dia masih lagi melakukan perkataan-perkataan yang buruk pada bulan Ramadan, wal jahla duk berkelahi, duk balah, duk kokeng sana sini, falaisalillahi hajatun an yada'a ta'amhu wa syarabahu. Allah Taala tidak berhajat orang ni berhenti makan pada siang hari sedangkan dia duk berkelahi entah pasal-pasal. Maka para jemaah sekalian. Jadi bila kita siang bawa persiapan ini ya yang kita nak bagi kesedaran bahawa Ramadan hanya tinggal 4 atau 5 hari je depan kita kalau tuan-tuan tidak berusaha untuk mencari keampunan Allah Azza wa Jalla bila lagi kita nak main kata orang di saat orang lain ramai yang baik-baik di saat orang yang soleh berlumba-lumba melakukan kebaikan di saat orang yang cintakan Allah dengan Rasul berlari ke masjid dan ke, ke mencari keampunan Allah di saat orang yang rindukan syurga dan isi kandungannya tidak tak sanggup untuk tidur lama-lama pada waktu malam tapi kita masih lagi lara masih lagi leka masih lagi tidak nak meningkatkan ketakwaan kepada Allah jawab je mata bila kita nak ambil. Karena itu tadi dalam kuliah subuh kita khas tentang Lailatul Qadar. Ana duduk tengok orang duduk post Sebahagian daripada masjid menganjurkan pesta makan colek selepas terawih. Sepuluh akhir Ramadan. Kita kata alia tak kuasa masjid. Nabi SAW menggalakkan kita bersedekah. Nabi menggalakkan kita bersilaturahim. Nabi galakkan kita ziarah menziarahi. Tapi ingat, program yang dibuat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 10 akhir Ramadan syadda mi'zarhu mi ikat kain maknanya terus beriktikaf di masjid dia tak gimana mana dah kita masih lagi boleh buat pesta tu pesta ni kalau nak buat juga tengah hari tak apa cuma makan tak boleh makan bagi bekal dia boleh balik makan rumah dia berbuka puasa tapi pergi buat malam program bermula jam 9 malam maknanya terawih pun tak ada habis lagi Berakhir dengan pukul 12, pukul 1 Di mana kata hajut kita Kita kata ini satu kerugian Kalau toke-toke anjur Itu memang dia cari duit Kita tak boleh marah kedai orang Tapi kalau kita ahli masjid pun Menganjurkan juga perkara-perkara seperti ini Bermakna kita tidak peka dengan suasana Kita tidak ambil cana dengan keadaan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Tanazalul malaikat waruhu fiha Malaikat turun dari langit berada di bumi pada malam Lailatul Qadar anda tak boleh nak bayangkan di saat malaikat penuh di bumi kita duk berpesta makan colek kita kata subhanallah pasti para malaikat giling kepala sayang hamba Allah taala cuma dia tak boleh cakap dengan kita kalau boleh cakap rasa malaikat pun marah dia kata mu ni tak reti dia orang yang duduk sibuk belaka dengan ibadat orang yang duduk sibuk mencari keampunan Allah orang-orang saleh menangis di mihrab, menari di masjid, menari dalam menangis dalam sujud. Kamu berpesta di sini, kita kata ini satu pesta yang tak kena tempat. Saya tidak kata haram akan, cuma waktu itu waktu yang tidak tidak sesuai untuk kita berpesta dengan makan-makan di saat orang lain berpesta mencari keampunan Allah Azza wa Jalla. Karena itu sedarlah kita para jemaah sekalian daripada ghaflah daripada kelalaian ini Sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam raghi ma'am amdin malu besar seorang hamba dakhala alaihi ramadan ramadan datang fansalakha falam yufarlah ramadan berlalu dalam Kerana dia tidak mendapat keampunan Allah azza wajalla itu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan Raghima, ma am. malu besar rugi besar kita kata satu kerugian yang amat besar orang yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada dia rahmat, Allah Taala beri kepada dia masa, Allah Taala beri kepada dia waktu, tiba-tiba berlalunya waktu yang cantik, yang indah, yang besar ini tanpa dia mendapat manfaat daripadanya kita mengatakan ialah satu kerugian yang amat nyata. Jadi para jemaah sekalian, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Marilah kita mencari keampunan Allah Azza wa Jalla supaya masa yang berlalu tidak rugi kita juga tidak akan menyesal dalam kubur kita juga tidak akan menyesal di akhirat Allahu Akbar Nabi SAW sebut rahimah, malu besar kecelakaan besar sebab Ramadan Allah Ta'ala beri kepada kita 30 hari 29 hari, bukannya 3 hari kalau 3 hari tak sempat kita kata, oh tak ada seminggu, masih lagi tak sempat 30 hari tak sempat juga di mana kamu apa yang kamu buat di atas dunia ini hidup dengan lara hidup dengan tak ada kerja hidup dengan suka-suka saja biarlah ada tempoh dan ada masa jadi para jemaah sekalian itulah Allah Taala sebut dalam Quran auzubillahi minasyaitanirrajim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba al-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun insyaallah bila kita berada di akhir Ramadan bermakna di hadapan kita adanya hari raya hari kepulangan kepada nilai fitrah sebagai seorang hamba yang beriman dan berjaya insyaallah maka beberapa perkara yang kita kena ingat yang pertama kita bergembira kerana berjaya melaksanakan tanggungjawab sebagai muslim untuk berpuasa sebulan Ramadan yang kedua berjaya melawan hawa nafsu dengan memperbanyakkan amal soleh serta meningkatkan ibadat dan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Maka di sini ada pesanan khas iaitu tentang kewajipan zakat. Kewajipan zakat. Di antara zakat yang ada kaitan dengan Ramadan iaitu dipanggil zakatul fitri ataupun dia panggil zakat fitrah zakat fitrah ni semua orang kena tunai zakat kanak-kanak orang yang pentingnya orang ada atas dunia ni dia hidup dia kena bayar zakat fitrah cuma pihak jabat agama sekarang ni dia bagi pilihan orang yang makan beras maha 21 ringgit beras sederhana 14 beras yang hancur-hancur 7 ringgit ada orang tanya dia tu ustaz kalau kita bayar 7 ringgit belakang sah Nah, tapi macam kita makan kedah lah. Nah, kita makan nasi buku bajet. Nasi nasi belauk bajet. Tak sama yang kita makan hak Jadi tuan-tuan hak ada rezeki. Ada harta. Bagi, bagilah zakat yang sesuai dengan makanan yang kita makan. Sebab tu dalam hadis Nabi sebut. Dalam hadis hadis Ibn Abbas. Faradah Rasulullah SAW. Zakat al-fitri. Rasulullah telah meletakkan zakat fitrah ini tuhratan lisaim minal lagwi war rafas wa tu'matan lil masakin. Jadi menjadi pembersih kepada puasa kita kalau ada sedikit-sedikit kekurangan dan juga menjadi makanan kepada orang-orang miskin. Jadi zakat fitrah ni boleh bayarlah. Uh, jadi dulu orang bayar zakat fitrah dengan beras, piko beras, buat gi buat imam, buat gi buat kepada tempat zakat. Tapi oleh kerana masyarakat kita ni ramai sangat, kalau bawa berah, pakai tu email gayu atau berah ya, pakai tu tidak ada tempat duduk, maka mereka telah memilih pandangan bayar zakat fitrah dengan kima, dengan harga, dengan harga, jadi mudahlah. Jumpa pengungut zakat bayar tujuh ringgit, ke bayar empat belah, ke bayar dua satu, kita dapat resik zakat, kita kata alhamdulillah sesalah tanggungjawab kita terhadap Allah Azza Wajalla untuk orang-orang miskin yang kita kena bayar. Jadi kena bayar. Paling lewat kita bayar zakat sebelum salat raya. Nanti, ha, kalau awal ni boleh ha, Dia kata afdanya Afdanya sehari ataupun dua hari sebelum raya Itu yang terbaik Yang kedua dia panggil zakat harta ha, Ingat molek. Harta kita ni apabila sudah cukup nisab Dia zakat harta ni ada dua Satu dia panggil nisab Kadar 15 ribu lebih Satu lagi haul Maknanya duit yang kita simpan ni Selama setahun tak bergerak Maknanya kita ada dalam simpanan kita 16 ribu lah senang 16 ribu ke 20 ribu Daripada tahun lepas sampai ke tahun ni Tak kosek Tak terusik Bertambah ada nah, Tahun lepas 20 ribu Tahun ni 23 ribu naik Kita tambah lagi Maka wajiblah zakat Kena bayar lah zakat tu Tak kira lah zakat simpanan ke Zakat apa dia Zakat mah perak Zakat pertanian Zakat KWSP Detail dia tu untuk kena check balik lepas ni lah yang pentingnya yang sudah cukup zakat Maka kita kena bayar zakat ini Bagi kita negeri Kelantan Kepada majlis agama Islam Kelantan Yang ada wakil-wakil dia di setiap masjid daerah Ada wakil Tak payah pergi kota baru dah Atau pernah ada mungkin juga boleh bayar secara online Yang kita boleh bayar Kita kata Alhamdulillah itu tanggungjawab kita Dan untuk maklumat pada jemaah Bila kita bayar kepada majlis agama Kita boleh ambil 25% daripadanya untuk kita agih sendiri kepada keluarga yang memang kita kenal sebab zakat ni dia akan turun lambat dah lah lepas raya pula. Jadi orang miskin ni dia nak sekarang. Keluarga kita perlu pada pakaian, perlu pada makanan. Jadi kita boleh ambil, dia panggil wa'ad, ambil sebagai wakil, pergi bagi selalu kepada orang-orang yang kita nak beri zakat, itu yang terbaik insya Allah. Jadi kalau kita tak bagi pun, lambatlah nak dapat kepada keluarga kita tu. Mungkin dia tak masuk, tak isi borang. Jadi Alhamdulillah, pihak majlis agama Islam negeri Kelantan telah menjalankan tanggungjawab yang besar maka pada saat ini kita banyaklah apa ni mengambil uh, tanggungjawab kita supaya kita menyelesaikan masalah-masalah yang ada di hadapan kita ini insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ala Nabi. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما